بالله الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل لكل شيء سببا بالمشيئة والصلاة والسلام على ترجمان ألوهيته ودليل وحدانيته سيدنا محمد المبعوث بباهر المعجزات لتأييد رسالته وتصديق هدايته وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداحرين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فقال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين ya rabbal alamin. Dan kalimah yang kedua yaitu Muhammadur Rasulullah itu memberi faedah akan ikrar dengan risalah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dan lazim daripadanya membenarkan dia pada tiap-tiap barang yang mendatang ia dengan dia dan masuk di bawahnya wajib benar sekalian Rasul dan amanah mereka itu dan fatonah mereka itu dan tabligh mereka itu dan masuk di bawahnya pula mustahil atas mereka itu dusta dan khianat dan bodoh dan kitman dan masuk pula di bawahnya pun harus masuk di bawahnya pula harus segala sifat manusia yang tiada membawa kepada kekurangan pada hak mereka itu. Qala muallifu rahimahullah ta'ala. Jadi selesai kita membicarakan tentang kalimah la ilaha illallah, apa yang terkandung di dalamnya. Nah, sekarang maknanya kalimah yang kedua itu yang dikatakan sebagai dua kalimah syahadah. Kalimah yang kedua Muhammadur Rasulullah. Jadi di dalam kata Muhammadur Rasulullah itu dia terkandung makna-makna sebagaimana yang telah kita biasa sebutkan di sini. Lafaz itu, ungkapan itu dia mengandungi makna-makna. Terkadang lafaz itu panjang, banyak tetapi maknanya sedikit. Terkadang lafaz dan juga makna itu sama banyak. Dan terkadang lafaz sedikit tapi maknanya banyak. Ungkapannya sedikit tetapi di dalam ungkapan itu, di dalam lafaz itu mengandungi makna yang sangat banyak. Jadi kalaulah sebagaimana yang telah kita ikuti la ilaha illallah, terkandungnya di dalam kata la ilaha illallah itu 41 akidah lah. Yang kita ambil daripada bilan 20 sifat yang wajib. Jadi dia terbit jadi 41. Satu sifat yang harus. Tetapi itu setiap satu akidah itu dia ada masail dia, dia ada masalah dia, dia ada isu-isu dia. Jadi kalau nak kiranya 41 akidah ni, setiap satu akidah itu dia ada banyak perkara lagi yang perlu dibicarakan. Jadi maksudnya perhimpunan makna yang ada dalam itu dia akan jadi, kalau dihuraikan dia akan bertambah-tambah lah, jadi banyaknya.
Ini samalah juga Muhammadur Rasulullah, nah, kata mu'alif kita rahimahullah ta'ala, nah, memberi faedah akan ikrar pengakuan. Sebagaimana ibadat solah itu yang saya sentiasa beri penekanan. Memahami falsafah setiap ibadah itu dari sudut tarbiyahnya. Setiap ibadah ini mempunyai kepelbagaian dia punya tarbiyah itu. Sebab itulah ditalwinkan oleh Allah Ta'ala akan ibadah ini. Ditalwinkan itu maksudnya ialah diwarna-warni. Talwin, laun maksudnya warna. Talwin, mewarna-warnikan. Allah Ta'ala mewarna-warnikan ibadah. Maksud mewarna, mempelbagaikan ibadah. Macam-macam jenis, macam-macam nauk. Tidak cukup dengan satu ibadah. Sedangkan apa yang Allah Ta'ala nak daripada kita ialah ibadah. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Tidak diperintahkan mereka itu malaikat untuk melakukan ibadah kepada aku. Al-keadaan ikhlas bagi agama. Jadi yang Allah Ta'ala nak daripada kita ialah kita melakukan ibadah kepada dia. Itu adalah tuntutan kehambaan. Hamba, passion dia, cara hamba itu ialah melakukan ibadah kepada Tuhannya. Kita hamba. Nah, jadi, yang Allah Ta'ala nak daripada kita ibadah. Sebarang ibadah. Tapi kenapa? Apa hikmah? Allah Ta'ala talwinkan. Allah Ta'ala pelbagaikan. Apa nama? Ibadah-ibadah ini ada puasa, ada sembahyang, ada maknanya zakat, ada sedekah, ada baca Quran, ada zikir. Tak kira lah yang wajib ke, yang sunat ke. Nah, dia ada dua hikmah yang besar. Yang pertamanya tadi, yang keduanya ialah kerana Allah Ta'ala nak mura'ah tabiat kita. Manusia ni dia akan jadi jemu dengan perkara yang sama. Ibadat perkara yang kita tidak suka dimula lagi. Tetapi kita melakukannya di atas dasar ilmu yakin kita perlu kepada melakukan ibadah untuk persiapan kehidupan kita di akhirat kelak atau pembekalan untuk kita pergi berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, ibadat itu suatu keperluan yang tak dapat tidak kita terdesak dengan melakukannya. Pada tahap yang paling debek, paling kodi, paling common, begitu. Bagi kita seorang hamba ialah kita buat itu kerana keterdesakan takut masuk neraka. Tetapi di sana bagi orang yang mempunyai tahap iman dia yang lebih mantap, makom di sisi Allah, maka dia tidak nampak kepada itu. Ada sesuatu yang lain lagi, itu tak apalah. Jadi maksudnya keterdesakan melakukan ibadat itu kerana keperluan kita di akhirat kelak. Jadi kita melakukan ibadat. Tapi ibadat itu sebenarnya nafsu kita tidak mau. Maka kita terpaksa mujahadat lawan. Maka Allah Ta'ala nak meringankan sedikit. Memberi kelonggaran kepada kita. Kelapangan. Tidak terlalu ketat sangat. Lalu Allah Ta'ala pelbagaikan ibadat. Kerana manusia, dia suka kepada kepelbagaian. Manusia dia tak suka kepada perkara yang sama. Benda yang kita minat, benda yang kita suka. Makanan pun tak boleh yang sama. Setiap hari sama. Pagi petang, mana pagi tengah hari petang. Makanan yang sama saja yang kita hadapi, itu tidak boleh. Maknanya, keinginan kita tidak begitu. Jadi kalau makanan yang begitu, kita tu berahi yang kita suka pun, kita tak boleh. Kalau hanya itu saja makanan, mana makanan yang sama, ini kan pula ibadah yang kita tidak suka dimula lagi. Maka perlulah kepada diwarna-warnikan akan dia. Dipelbagaikan dia, ditalawunkan akan dia. Talwin makna diwarna-warnikan akan dia. Maksud dipelbagaikan. Maksudnya, kesian belah Allah Ta'ala kepada kita, rahmat Allah Ta'ala kepada kita, Allah Ta'ala menjadikan ibadat itu berbagai-bagai. Kalau tidak, nyanyalah ke kita ni, semayan saja, atau berzikir saja, atau berpuasa saja. Tidak. Kita boleh semayan, kita boleh puasa, kita boleh berzikir, kita boleh baca Quran, kita boleh melakukan kotaatan yang lain. Jadi dengan itu, dan setiap orang itu dia mempunyai kecenderungan yang berbeza. Minatnya, gemarnya. Ini maksudnya seorang itu dia boleh mengambil kesempatan daripada apa yang sesuai dengan naluri dia, dengan jiwa dia. Misalnya dia lebih cenderung kepada sembahyang. Sebab itu kita jangan mencela orang yang kurang sembahyang. Boleh jadi dia banyak bersedekah. Kita tidak tahu.
kita melihat orang itu maksudnya tak sembahyang sunat umpamanya, tapi dia puasa sunat. Ada orang mana puasa dia yang fardu, maksudnya yang wajib, yang fardu memang orang tak tinggal orang Islam, dia tak tinggal yang wajib, yang fardu. Tetapi kita perlu kepada tambahan-tambahan amal-amal yang sunat, sangat mustahak untuk nak jabar, nak tampun amal-amal fardu kita. Jadi di sana minat kita, gemar kita itu berbeza-beza, kecenderungan kita, selera kita berbeza-beza. Jadi kalaulah kita ada orang yang suka kepada berpuasa, itu lebih kerana orang panggil, tapi itu jarang orang yang suka berpuasa. Kerana kita yang paling tidak sabar ialah dengan makanan. Tapi ada orang yang suka begitu. Kenapa dia suka berpuasa? Kerana itu adalah mujahadat dia dan nak melawan hawa nafsu ialah puasa yang terbaik. Itu senjata yang paling ampuh, yang mana yang digerungi oleh nafsu. Jadi perlu orang panggil mujahadat itu makna dengan melawan keinginan nafsu itu. Mana dia lakukan riadat dengan orang panggil berpuasa. Ada orang yang minat berpuasa, ada orang minat bersedekah. Dia kurang. Yang sunat maksudnya. Yang fardu tentu dah sempurna dia lakukan. Tetapi sembahyang sunatnya tak banyak. Sedangkan orang lain tu banyak melakukan sembahyang sunat. Orang lain banyak berpuasa sunat. Tapi dia tak banyak. Sembahyang sunat pun tidak. Puasa sunat pun tidak banyak. Tetapi dia banyak bersedekah. Berinfak. Jadi kadang-kadang seorang tu kurang sedikit dari sudut sedekahnya, infaknya. Tapi dia banyak. Semuanya sunat dia suka. Jadi kalau minat kita tu kepada apa-apa ibadat yang sunat lah maksudnya, yang wajib tu tentu dah tak dapat tidak. Kok mana pun kita suka ke tak suka, minat ke tak minat, gemar ke tak gemar, kita kena buat. Tapi yang sunat itu boleh kita mengikut selera kita untuk lebih menumpukan, cenderung untuk lebih banyak melakukan yang mana. Tapi satunya maknanya Allah Ta'ala nak meraihkan sifat kita manusia ni, kita suka kepada kepelbagaian. Itu yang pertama. Yang keduanya ialah yang ada kaitan dengan yang kita nak sebut di sini ialah kenapa kepelbagaian ibadah ini. Kenapa Allah Ta'ala pelbagaikan ibadah. Macam-macam jenis dan juga nauknya. Caranya. Karena setiap ibadah itu sesuai dengan kejadian ibadah. Yakni perbuatan-perbuatannya, perkataan-perkataan ibadah itu. Sesuai dengan puasa. Puasa itu menahan diri daripada perkara yang diingini oleh perut kita, yang diingini oleh faras kita. Yang diingini oleh perut ialah makanan. Maka di situ ada satu tarbiyah. Yang tidak ada tarbiyah ini pada ibadah yang lain. Sedekah ada tarbiyah dia. Puasa ada tarbiyah dia. Haji, umrah ada tarbiyah dia. Sembahyang juga ada tarbiyah dia. Jadi yang kita nak kaitkan dengan perkataan ikrar ini ialah tarbiyah daripada ibadah solat. Sembahyang itu merupakan jam'ul ikrarat. Himpunan, koleksi. Gabungan makna segala ikrar. Bermula dengan tajuknya ialah Allahu Akbar. Itu ikrar. Ikrar itu ialah pengakuan kita. Kita mengaku. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Maka tuntutan daripada ikrar itu apa dia? Itu yang paling penting. Tuntutan daripada kita berkata Allahu Akbar. Dia macam ni, dia ikrar ni macam kita kata I love you kepada pasangan kita. Itu ikrar. Sebab itu kadang-kadang pasangan kita ni boleh cucu dah, Begitu pasangan kita meminta kita melafazkan ucapan ini kerana sudah lama dah dia tak dengar daripada kita. Dia suruh kita ucapkan ini. Tujuan dia apa? Untuk menetapkan hati. Ikrar itu fungsi dia ialah untuk jadi tetap. Bila kita berikrar, begitu seorang pemimpin apabila melihat anak buahnya dah mula kalau bahasa Kelantan dia panggil mula ugah dah, mula dah ewek. Ewek ni maknanya nampak macam culas, nampak macam orang panggil tak berapa nak ikut arahannya, tak berapa nak ikut peraturan. Lalu dia panggil seorang demi seorang untuk membuat pengakuan untuk setia kepadanya. Itu makna ikrar. Bila kita berikrar, kita mengaku,
maka kita nak jadi belok tu dia jadi payah. Kita akan jadi malu kalau kita ada sifat malu. Kalau kita ada buang jauh-jauh sifat malu, tu nak buat macam mana? Kita mengaku Allahu Akbar. Mengaku itu untuk apa dia? Untuk nak jadi tetap dengan Allah Ta'ala. Tidak tukar channel. Tetap Allah Subhanahu Wa Ta'ala pilihan kita. Kita tidak akan berganjok sedikit pun untuk memilih yang lain daripada Allah. Ketika berlaku pertembungan-pertembungan. Memang berlaku dalam kehidupan ini pertembungan-pertembungan. Di antara tuntutan Allah, tuntutan agama, tuntutan syariat dengan tuntutan kehidupan dunia kita. Lalu bagaimana kita? Allahu Akbar di mana? Itu pengakuan kita. Doa iftitahnya Allahu Akbaru kabira dan akhirnya inna salati wa nusuki. Semua itu adalah ikrar. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hidup kita, ibadah kita, sembahyang kita, ibadah kita, hidup kita, mati kita, semuanya aku nak serahkan kepada Tuhan sekalian alam, Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya Allahu Akbar itu mengandungi makna penyerahan diri. Di dalam kitab Munyatul Musalli, kalau tuan-tuan dan puan-puan berkesempatan ataupun sudah belajar kitab Munyatul Musalli, ataupun daripada ini mempunyai kesempatan belajar kitab Musalli, di sana dia ada disebut bahasanya kita sembahyang ini Allah Ta'ala berhadap kepada kita supaya kita berhadap kepadanya dengan suratil abdiyah, dengan rupa kehambaan. Allah Ta'ala pandang ialah sir kita. Sir itu maksudnya hati kita. Sir itu hati yang di dalam kalbun. Hati yang bahagia dalam. Sarair. Jadi Allah Ta'ala pandang mazarullah. Pandangan Allah Ta'ala ialah sir. Sirruna. Mana sarairuna maknanya hati. Hati bahagian dalam. Lubuk hati kita. Apa yang ada dalam hati kita, yakni membesarkan Allah Ta'ala, ta'zim kepada Allah Ta'ala, tawajuh hati kita, tertuju hati kita ketika kita mengerjakan perbuatan sembahyang, ketika kita mengucapkan perkataan-perkataan sembahyang. Semasuk kita kata subhana rabbiyal azim wa bihamdih, semasuk kita mengatakan subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Bagaimana tawajuh hati kita? Tertuju hati kita kepada Allah Ta'ala, itu yang dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka Allahu Akbar itu rupa kehambaannya ialah at-taslim, kata Syekh Fatani. Bagi kita. Taslim itu maksudnya menyerah diri. Sebab itulah ketika kita mengatakan Allahu Akbar, kita angkat tangan dua belah. Surrender. Ini perbuatan sebegini diketahui, ma'ruf. Semua orang tahu belaka. Kalau tak angkat tangan sebelah, maksudnya kita mengaku. Kita hebat, kita bisa. Kalau angkat dua belah tangan, maksudnya kita debek, kita qadi. Makna kita ni kurang, kita lemah, kita mengaku. Mengaku kalah. Surrender. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Tuntutannya ialah menyerahkan diri kita zahir dan batin untuk Allah Ta'ala. Menyerahkan diri kepada Allah Ta'ala maksudnya apa? Sentiasa bersiap sedia, bersiap siaga untuk mentaati, menjunjun perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala tanpa berdolak dalih. Itu sifat ini, sifat Islam. Ini Islam lah makna dia. Sifat Islam ini dia datang daripada iman yang mantap. Mantapnya sifat Islam ini, penyerahan diri ini apabila mantap iman. Sekarang yang kita belajar ini ialah ilmu tentang aqaidil iman. Bila iman mantap, Islam jadi mantap. Iman itu ialah kita dah belajar sebelum ni. Mana fasiral iman wa bi tasdiq, ditafsirkan akan iman itu dengan tasdik. Tasdik dalam hati kita tentang mawdu'at iman, itulah uluhiyatillah, risalatir rasul dan juga mughayabat sami ayat. Itu mawdu'-mawdu' mana benda yang kita nak yang kita belajar dalam ilmu akidah tauhid. Jadi maknanya kita kata Allahu Akbar itu ikrar kita nak menyerahkan diri kita hanya kepada Allah Ta'ala saja. Kita tidak akan serahkan diri kita kepada nafsu kita, kepada manusia, kepada syaitan. Tidak. Jadi itu ialah ikrar kita. Ikrar kita dengan menisbatkan kesempurnaan Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Menafikan kekurangan Allah Ta'ala. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Dan banyak lagi bacaan-bacaan, perbuatan-perbuatan sembahyang. Semua itu adalah ikrar, pengakuan-pengakuan kita terhadap orang panggil uluhiyatillah. Begitu kita mengucapkan bismillahirrahmanirrahim sahaja pun. Begitu yang hari Sabtu baru ni kita belajar tentang al-basmalah. Jadi segi penhayatannya maksudnya apa?
Apa makna bismillah? Makna kita minta tolong dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ikrar kita dengan uluhiyah Allah Taala. Dan menisbat kita akan, mengiktiraf kita akan nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Taala yang diberikan kepada kita. Mana Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman al-mun'imu bi jala'ilin ni'am. Ar-Rahman makna Tuhan yang memberi nikmat dengan nikmat yang kasar-kasar. Ar-Rahim al-mun'im bi daqaiqin ni'am. Tuhan yang memberi nikmat dengan nikmat yang halu-halu. Jadi Ar-Rahman Ar-Rahim yang memberi nikmat. Bila kita sebut Bismillahirrahmanirrahim, makna kita iktiraf nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Ada banyak makna. Tu, nak ayatnya dalam sembahyang itu kita ucapkan mana takbirnya, tasbihnya, al-Fatihahnya, bismillahnya, a'udzubillahnya. A'udzubillah maknanya kita mana mengaku kita ni lemah, kita Quran, dengan bahawa kita sangat-sangat bergantung kepada perlindungan Allah Ta'ala apabila berhadapan dengan syaitan. Kita tidak mampu untuk berhadapan dengan syaitan, dengan tipu daya dia. Kita tak nampak dia, tipu daya dia pun kita lagi tidak nampak. Hanya perlindungan Allah Ta'ala saja yang boleh menyelamatkan kita. Itu maknanya kita kena minta tolong, minta perlindungan Allah Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sebelum daripada kita membaca Al-Fatihah. Jadi semua itu ialah mengaku kita ni lemah, kita kurang. Jadi mengaku itu ialah tarbiyah untuk jadi tetap dengan Allah Ta'ala. Kita tetap dengan Allah, tetap dengan Islam. Kita tak pilih yang lain daripada Allah. Tak pilih yang lain daripada Islam. Tak pilih lain daripada iman yang adil, yang benar. Itu aqidatut tauhid. Itulah latihan sembahyang, tarbiyah sembahyang. Jangan kita buat tidak tahu, tidak sedar. Kebaikan yang sepatutnya makna yang kita dapat raih daripada ibadat sembahyang itu maksudnya bukan sahaja kita ni lepas daripada kena seksa, bukan sahaja kita dapat pahala yang menjanjikan syurga, bahkan kita akan mendapat pentarbiyahan sifat-sifat Muslim, sifat-sifat orang Islam daripada sembahyang. Itu sangat hebat sebenarnya. Nah, begitulah maksudnya ikrar. Sekarang ini maknanya saya nak sebut begini, ialah saya sebut tentang ini ialah nak kaitkan dengan ikrar. Ikrar itu ialah untuk kita menetapkan diri kita. Jadi bila kita sebut Muhammadur Rasulullah, itu adalah ikrar. Mengaku kita akan kerasulan Nabi Muhammad dan sekalian Rasul yang disebut dalam Al-Quran, mana secara mufassal, muayyan, tertentu yang 25 orang itu, dan selain daripada mereka itu ada 3 lagi dalam Quran, jadi 28 itu mukhtalafun fih. Dan yang selain yang tidak disebutkan dalam Al-Quran, ada disebut dalam hadis makna Nabi ayat sebanyak mana, itu maknanya kita isbatkan mereka itu adalah para Rasul, dan segala sifat-sifat yang ada pada Rasul itu bagaimana, yang wajibnya, yang mustahilnya, yang harusnya. Bila kita kata Muhammadur Rasulullah, maknanya kita ikrar dengan semua perkara ini. Kita ikrar dengan kenabian, kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kerasulan semua rasul-rasul yang disebut dalam Al-Quran, dan disyaratkan yang disebut secara ijmali, yang disebut bilangnya sekian-sekian, yang tidak disebutkan nama satu persatu. Kita ikrar dengan semua risalah ke segala rasul dan nubuah segala anbiya. Dan maksudnya nubuah risalah itu ialah yang melibatkan sifat yang wajib, yang mustahil, dan juga yang harus. Dan apa sahaja yang dibawa datang oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu adalah benar. Itu ikrar kita. Kita mengaku, ya, sungguh, betul, sungguh kubur itu adalah satu taman daripada taman syurga, satu lubang daripada lubang. Kenapa kita kata begitu? Kerana Nabi yang menyatakan begitu. Jadi kita telah mengakui kebenaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul. Bermakna dia tidak bohong sebab dia bersifat dengan sidqun, makna siddiq. Lalu bagaimana kalau beliau mengatakan suatu perkara yang tidak logik pada akal kita? Wajib kita kena tasdik. Itu pengakuan kita, ikrar kita. Nabi menyatakan bahasa innamal qabru rawdatun min riyadil jannah wa hufratun min hufarin nar. Hanya saja kubur itu ialah satu taman daripada taman syurga. Dan boleh saja ia adalah satu lubang daripada lubang-lubang api neraka. Maka wajib kita terima kerana Nabi yang mengatakannya. Dan betul ke tidak? Nabi kata, betul, kerana itu hadis sahih. Jikalau itu hadis sahih bermakna betul lah Nabi yang mengatakannya, wajib kita kena terima. Walaupun tidak munasabah dengan pemikiran akal kita. Itu dia panggil ilmu yakin, qadar ilmu yakin.
Jadi kita ikrar. Bila kita kata Muhammadur Rasulullah, kata mu'alif kita rahimahullah ta'ala, maknanya memberi faedah, memberi faham. Faedah maksudnya faham. Memberi faham, memberi faedah, akan ikrar pengakuan dengan risalah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikrar mengaku, kita mengaku dengan risalah. Risalah maksudnya kerasulan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya yang kerasulan Nabi Muhammad maksudnya benar sungguh. Ya, betul. Nabi Muhammad itu adalah salah seorang daripada rasul Allah Subhanahu wa taala, dan juga maknanya rasul-rasul yang lain itu di bawah. Dan lazim daripadanya bila kita ikrar, bila kita mengaku risalatun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kita sudah mengaku bahasanya Nabi Muhammad itu adalah rasul, otomatiknya lazim, maksud otomatik, lazimlah daripadanya, lazim daripada kita mengaku risalah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bila kita dah mengaku kerasulan Nabi Muhammad, yakni sungguh Nabi Muhammad itu ialah rasul, bila kita dah mengaku begitu, lazimlah daripadanya, daripada mengaku begitu saat ni, membenarkan dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tiap-tiap barang yang mendatang ia. Tiap-tiap perkara yang Nabi bawa datang, yang Nabi bagi tahu kepada kita. Yang Nabi wayak kepada kita, yang Nabi bawa kepada kita, dengan dia, dengan barang yang tu. Bila kita mengaku dengan kerasulan Nabi, bermakna kita kena mengaku juga dengan apa yang diberitakan oleh beliau. Dengan apa yang dibawa datang oleh beliau. Kerana menafikan, tidak membenarkan apa yang dibawa oleh beliau, bermakna kita menafikan kerasulannya. Sebab salah satu daripada kerasulan Nabi itu ialah bersifat dengan sifat siddiq, mana benar. Apa yang dinyatakan, yang diberitahu oleh Rasul itu adalah benar. Wajib membenarkan apa saja yang dibawa datang tu maksudnya berita daripada Rasulullah. Arahannya, larangannya, berita-berita daripadanya. Cerita-cerita. Nabi duduk cerita tentang banyak dalam hadis. Ambil saja hadis yang kita baca pada hari Khamis lepas zuhur. Itu Manhal Nusi, Kitab Riyadhus Salihin. Banyak cerita-cerita Nabi duduk wayak tentang Bani Israel. Seperti mana 3 orang yang terperangkap di dalam gua. Yang mereka itu bertawassul dengan amal-amal soleh yang ikhlas daripada mereka. Lalu mereka lepas. Itu cerita zaman dahulu, Nabi cerita. Wajib kita kena mengatakan benar. Banyak cerita-cerita Nabi. Nabi kata di akhirat kelak Allah Ta'ala akan menampilkan 2 abid. 2 ahli ibadat. Satu daripada Bani Israel, satu lagi daripada ummatin Muhammadiyah. Yang daripada Bani Israel saat ini 400 tahun buat ibadat. Yang daripada umat Nabi Muhammad 40 tahun. Ditimbangkan amal mereka. Rupanya berat 40 tahun amal ibadat umat Nabi Muhammad. Jadi Nabi menceritakan kelebihan kita ummatin Muhammadiyah. Umatnya. Jadi yang diceritakan begitu oleh Rasul itu wajib kita kena tasdik. Apa saja yang datang daripada dia, daripada perkara-perkara yang gaib, hukum hakamnya, perkara yang gaibnya, benda yang akan berlaku, benda yang pada alam gaib, alamul gaib. Seperti malaikat yang ada kiri kanan kita. Itu Nabi bagi tahu. Ataupun yang ada di tepi hati sebelah kanan malaikat, sebelah kiri hati kita ada syaitan. Itu ada hadisnya. Jadi yang Nabi bagi tahu itu wajib kita kena beriman. Kena mengaku. Kerana tidak mengaku dan kebenaran apa yang dibawa itu membawa kepada tidak mengaku kerasulan Rasul. Tu. Maksudnya segala perkara yang mughayabat perkara-perkara yang gaib atau dipanggil juga sebagai sama'iyat. Dan masuk di bawah kata Muhammad Rasulullah,
masuk di bawahnya, boleh juga dikatakan terkandung di dalamnya. Boleh juga kata macam tu. Terkandung di dalam kata Muhammadur Rasulullah. Termasuk di bawah kata Muhammadur Rasulullah. Apa dia? Termasuk pula di bawahnya wajib benar sekalian Rasul. Bila kita kata Muhammadur Rasulullah dan kita bersyahadah dengannya asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, bermakna masuklah di dalam kata itu benarnya sekalian Rasul. Mengakui benarnya risalah Rasul, bermakna kita mengakui segala sifat-sifat risalah itu. Risalah itu makna sifat-sifat. Risalah itulah kerasulannya ataupun nubuah kenabiannya. Itulah yang wajibnya. Siddiq. Benar. Bila kita kata Muhammadur Rasulullah, bermakna kita ikrar, kita mengaku Nabi itu ialah bersifat dengan benar. Begitu juga kita mengaku bahasanya Nabi itu mereka itu para Rasul, para Nabi bersifat dengan amanah. Masuk dalam kata kita Muhammadur Rasulullah. Jadi tidaklah kita bilang itu lagi akan datang disebut bahasanya hikmah. Mengapa? Yang kita bersyahadah ini ialah dengan dua kalimah ini. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, insyaAllah saya simpan. Nanti kerana mu'alif kita bagi tahu benda tu. Kenapa yang dipilih untuk orang kafir masuk Islamnya? Bersyahadah dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dengan bahawa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kenapa tidak bersyahadah dengan Allahu Akbar? Asyhadu anna Allahu Akbar. Kenapa tidak bersyahadah dengan asyhadu anna subhanallah? Asyhadu anna alhamdulillah misalnya. Kenapa tidak begitu? Ataupun lafaz-lafaz zikir yang lain. Kan zikrullah itu, azkarullah itu, zikir-zikir Allah Ta'ala itu kan banyak. La ilaha illallah itu afdalul zikri. Situ pun nyata dah. Tetapi di sebalik, dia bukan semata-mata afdalul zikri la ilaha illallah. Zikir yang paling afdal itu la ilaha illallah. Mengapa orang panggil orang kafir nak masuk Islam dia mesti bersyahadah dengan la ilaha illallah. Tidak kalimah-kalimah zikir yang lain. Dia ada hikmah dia insya-Allah. Nanti mu'alif kita akan bagi tahu. Jadi bila kita kata Muhammadur Rasulullah, masuk di bawahnya kita membenarkan, kita mengaku dengan bersifat benarnya sekalian Rasul dan amanah sekalian Rasul dan fatanah mereka itu sekalian Rasul dan tabligh mereka itu sekalian Rasul, sebagaimana makna-makna yang telah kita bahaskan, yang telah kita bicarakan di dalam pelajaran-pelajaran yang telah lalu. Jadi bila kita kata Muhammadur Rasulullah, masuk Siddiq Rasulullah, amanah, tabligh, fatanah, dan tabligh mereka itu, dan masuk di bawahnya pula juga mustahil atas mereka itu. Jadi masuk juga dalam kata Muhammadur Rasulullah, mustahil lawan kepada wajib sanilah. Mustahil atas mereka itu dusta. Akal kita tak boleh terima seorang Rasul itu berdusta, belawak. Seorang Rasul dia tidak akan berdusta. Kalaupun pada zahirnya nampak macam dusta. Seperti Nabi Ibrahim AS. Ketika ditanyakan oleh Namrud, siapa dia tu sebelah ni? Itulah Siti Sarah, isteri Nabi Ibrahim AS. Dia Namrud ni kalau isteri orang, lagi-lagilah dia khianat. Dia suka kepada isteri orang. Dia lebih berahi isteri orang berbanding anak dara. Jadi apabila ditanyakan kepada Nabi Ibrahim AS, Khalilullah, siapakah bersamanya yang ada di samping Nabi Ibrahim? Itulah Siti Sarah. Nabi Ibrahim menjawab, ukhti,
saudaraku. Saudara perempuan lah maksudnya ukhti. Lelaki akhi. Sedangkan Siti Sarah itu adalah isterinya. Adakah Nabi Ibrahim itu berbohong? Tidak, tidak berbohong. Sebab saudara ini al-ikhwah. Nah, kita kena banyak menulis sebenarnya. Nah, al-ikhwah itu, nah. Itu dia ada dua. Satunya fin nasabi. Adik-beradik pada nasab. Yang kedua fiddin. Adik-beradik pada agama. Semua orang Islam adalah adik-beradik kita. Fiddin. Fil Islam. Boleh nak kata macam-macam. Fillah. Ni hak biasa orang sebut. Adik-beradik pada Allah. Adik-beradik pada Islam. Adik-beradik pada agama. Tu. Jadi ketika Nabi Ibrahim AS, ini dia panggil satu teknik ucapan ataupun perkataan yang dia panggil tauriyah. Tauriyah itu maksudnya kita kosarkan makna yang jauh. Adik-beradik ada dua. Makna yang paling dekat kepada ikhwah itu ialah fin nasabi. Adik-beradik darah daging. Jadi orang yang pandai dari dalam ilmu bahasa itu dia banyaklah. Jadi dia tak jadi bohong. Kerana dia tidak berbohong. Kerana dia kosakkan adik-beradik pada agama. Apabila Nabi Ibrahim mengatakan Siti Sarah itu ialah adik-beradiknya, maka dalam hatinya memaksudkan bahawasanya adik-beradik dalam agama. Maka tak bohong. Tak jadi bohong. Kita yang jadi bohongnya. Sikit-sikit jadi bohong. Sebab kita ni maknanya sifat benar itu. Ya jadi bohong tu sebab sifat benar itu tidak mantap. Kecenderungan untuk berbohong. Untuk melepaskan diri. Untuk mencapai meraih kepentingan kita. Kita merelakan diri kita untuk berbohong. Dan akhirnya dah menjadi adat. Kebiasaan kita berbohong. Menyebabkan kita rasa tak bersalah pun. Seorang Rasul tak terima pada akal kita. Dia itu bersifat dengan dusta. Itu maksudnya ialah mustahil. Jadi bila kita kata Muhammadur Rasulullah, bermakna kita ikrar dengan sifat mana mustahil Nabi itu berdusta. Mustahil Nabi itu khianat, lawan kepada amanah. Apa dia khianat? Khianat ni melakukan perkara yang ditegah oleh Allah Ta'ala. Walaupun pada tahap makruh ataupun khilaful aula sahaja pun sudah nama dia khianat. Apatah lagi buat yang haram. Nabi ni dia tak buat yang haram tentu. Yang makruh Nabi tidak buat, bahkan yang khilaful aula. Khilaful aula tu kita dah huraikan dulu. Itulah makruh yang ringan asalnya. Tapi ulama-ulama mutakhirin tak suka sebut makruh. Lalu dia letak satu istilah nama dia khilaful aula. Mana makruh yang nipis lah. Jadi mengaku menafikan. Maksud dia mustahil dusta. Mustahil khianat. Mustahil Nabi ni ada buat benda yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Ditegah oleh Allah. Dan bodoh lawan kepada fatonah. Fatonah dalam arti kata dapat berhadapan dengan musuh. Dapat mematahkan hujah musuh. Dapat memenangi hati musuh. Itu fatonah dalam arti kata begitu. Bijak bukan bijak menipu. Sebab tu kita kena faham. Dan mustahil Nabi Rasul itu adalah bodoh. Macam mana seorang Rasul itu bodoh? Tak terima pada akal kita. Akal kita tidak boleh terima. Begitu juga mustahil kitman. Kitman itu maksudnya ialah menyembunyikan ilmu. Menyembunyikan wahyu Allah Ta'ala yang wajib disampaikan kepada ummah. Ya kita dah belajar dulu. Berkaitan dengan sifat tabligh.
Yakni Nabi ini menyampaikan wahyu itu apa yang diperwajibkan kepadanya untuk menyampaikannya kepada umat. Wahyu itu dia ada 3. Satunya, Allah Ta'ala berikan wahyu kepada Rasul untuk dirinya sahaja. Maka dia tak boleh bagi tahu kepada orang lain. Yang kedua, Allah Ta'ala beri pilihan. Nak bagi tahu pun tak apa, tak mau bagi tahu pun tak apa. Yang ketiganya, yang mesti Nabi itu bagi tahu. Maka sifat tabligh ini, dia kena kepada wahyu Allah Ta'ala yang wajib diberitahu kepada umat. Jadi lawan kepada tabligh itu ialah kitman. Kitman itu maksudnya menyembunyikan wahyu Allah Ta'ala. Itu mustahil. Kerana semua sifat-sifat yang mustahil ini, kalaulah ada di Rasul, bermakna kita pun kena ada jugalah sifat ni. Sebab Rasul itu bukan saja untuk mari mengajar, bahkan untuk dicontohi, diikuti. Jadi kalau Nabi berbohong, kita pun kena berbohong juga. Itulah in kuntum tuhibbuni. Kalau kamu kasih kepada aku, benar in kuntum tuhibbuni, jika kamu kasih kepada aku, maka hendaklah kamu ikut aku. Maknanya Rasul itu ialah untuk dicontohi. Jadi kalaulah Rasul itu dia ada sifat dusta, khianat, bodoh, dan juga kitman ini, maka kita juga kena usahakan sifat-sifat ini. Kerana kita umat ini ditaklifkan kita untuk mengikuti Ar-Rasul pada perkara-perkara yang wajib kita kena ikuti. Jadi tabligh kitman, dan masuk pula di bawahnya, di bawah kata Muhammad Rasulullah. Harus segala sifat manusia. Maknanya harus Nabi ini bersifat dengan segala sifat-sifat manusia yang biasa-biasa. Yang tiada membawa kepada kekurangan pada hak mereka itu. Sebagaimana yang telah kita bicarakan dulu. Jadi para Rasul ini itu kerana dilihat berlaku pada diri mereka. Dalil bahawasanya harus para Rasul ini bersifat dengan sifat-sifat manusia yang biasa-biasa. Dalilnya ialah dilihat. Para sahabat melihat Nabi makan, minum, tidur. Jadi perkara itu tak boleh nak dinafikan, berlaku. Jadi perkara itu adalah harus. Tetapi tidaklah sampai kepada tahap sifat ke perangai ke yang mengurangkan hak Nabi itu sebagai Nabi. Yang mengurangkan pangkat kenabian ataupun kerasulan Nabi. Tidak ada begitu. Seperti penyakit-penyakit kulit yang zahir umpamanya. Perangai-perangai yang tidak elok, tak ada di Nabi. Jadi itu dia panggil masuk dalam kata harus. Jadi 9 akidah masuk di dalam kata Muhammadur Rasulullah. Yang tiada membawa kekurangan kepada kekurangan pada hak mereka itu. Kerana bahawasanya penghulu kita, Sayyiduna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mendatan ia dengan wajib membenarkan demikian itu sekaliannya. Maksudnya semua sifat-sifat Rasul wajib mustahil. Wajib kita tu maknanya menisbatkan bahasanya wajib ataupun mustahil. Dengan sebab membenarkan, dengan wajib membenarkan demikian itu sekaliannya. Maka ini 4 yang wajib, 4 yang mustahil, 1 yang harus. 9 aqaid, ialah ada 9 akidah. Maka apabila dihimpunkan dia 9 akidah ini kepada barang yang telah lalu, mana telah lalu 41 akidah.
20 dan satu yang harus bagi Allah Subhanahu wa taala. 20 yang wajib, 20 yang mustahil, satu yang harus. Jadi 41. Yang Nabi ini 9 wajib, mustahil, harus. Jadi apabila ditambahkan 9 kepada makna 41 maka jadilah 50 akidah. Tu. Jadi bila banyak dipanggil aqaid. Tu. Jadi ini 9 aqaid. Maka apabila dihimpunkan dia kepada barang yang telah lalu, mana 41 aqaid, nescaya adalah sekaliannya himpunan itu 50 akidah. Ini jika kita berkata dengan subutil ahwal. Subutil ahwal. Ini jika kita kata dengan subutil ahwal. Subutul ahwal. Mana subutul ahwal? Sifat ma'nawiyah. Itu sebenarnya. Kan ada dua kaul. Kaul yang rajih dia tidak bila sifat maknawiyah, tidak bila sifat ahwal. Ahwal tu mana? Sifat ahwal. Sifat maknawiyah ni sifat ahwal. Kaul yang membilang 20 sifat yang wajib kita ketahui secara tafsil, itu kaul yang masyhur. Itu murak dengan kata kaul yang menyabitkan ahwal. Adapun kaul yang rajih dia bilang setakat 13. Itu kaul yang tidak menisbatkan sifat awal pada membilangkannya. Bukan sabit pada dirinya, tidak. Karena tidak boleh menafikan sifat maknawiyah. Karena sifat maknawiyah sengah daripada sifat kesempurnaan. Itu ada dah dulu. Cuma tidak bilang, bukan menafikan. Jadi di atas kaul yang membilangkan 20 sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala. Maka itu terbitnya 50. Sebab 40, 20, 1. Ya harus mana 41. Tambah yang Nabi itu 9. Nabi ini tak ada khilaf, 9. Jadi kalau yang tidak bilang sifat ahwal, sifat maknawiyah, jadi 13. Yang mustahil, wajib 13, mustahil 13, 26. Tambah 1 yang harus, jadi 27. Jadi tambah 9, jadi 36. Jadi terkandung dalam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 36 akidah. Kalau kita berlaku di atas kaul yang rajih. Tapi sekarang kita berlaku di atas kaul yang masyhur, hok bilang 20, 1 jadi 41 tambah 9 Nabi jadi 50. Ada lagi pula yang menisbatkan sifat ma'aning. Tambahannya sifat idrak, sifat takwin. Bila tambah sifat idrak takwin, sifat makni lazim sifat maknawiyah. Kaunu ta'ala mudrikan, kaunu ta'ala mukawinan. Jadi 4 pula tambah. Jadi 24. Jadi 24 sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala. Wajib kita ketahui secara tafsili. Maka mustahilnya 24 juga. Jadi 48. 48 tambah 1 sifat yang harus jadi 49. Tambah 9 hok Nabi jadi 58. 58. Jadi ada 24 jadi 48 tambah 1. Jadi 49 betul lah. Tambah dengan 9 pula jadi 58. Aqaid ataupun akidah yang terkandung di dalam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tu yang bilang 24. Jadi yang bilang 20 dia jadi 50. Bilan 13 dia jadi 36. Jadi itu pun dia kata jika kita berkata dengan subutil ahwal, sabit sifat ahwal, dan dengan ketiadaan sifat idrak dan sifat takwin, kalau kita tak bila sifat idrak dan takwin ditambah dulu, tu jadi 50 tu. Jadi 50 tu hasil 50 itu
50 akidah. Itu ialah dengan sabitnya sifat awal. Sifatul awal itu maknanya sifat awal dan tidak membilan sifat idrak dan takwin dan maknawiyah baginya. Jadi hasil 50. Kalau tidak isbatkan sifat awal, dia tak jadi 50 lah. Kalau tambah sifat idrak dan takwin juga tak jadi 50. Jadi orang kata 50 akidah ni dengan bahawa dengan berkata, jika kita berkata dengan subutil awal dan ketiadaan sifat idrak dan sifat takwin. Dua sifat maknawiyah yang melazimkan keduanya. Mana? Kaunuhu ta'ala mudrikan dan kaunuhu ta'ala mukawwinan. Jadi situ ada 4 pula tambah jadi 24. Jadi 48. 48 tambah 9. 1 jadi 49 arus. Jadi 56. 56. Kalau kita tambah saat ni, kalau tak bila sifat awal pula, dia jadi 36. Qala mu'allifu rahimahullah ta'ala. Melazimkan keduanya. Dan mustahil lawannya sekaliannya. Sifat-sifat yang wajib saat ni. Sebanyak mana sifat yang wajib, maka sebanyak itulah juga sifat mustahil. Maka jika kita berkata dengan subuk sekalian demikian itu. Pula, nescaya adalah sekalian akidah yang menghimpunkan dia oleh dua kalimat itu ialah 58 akidah. Mana 58 akidah? Yakni tambah 4 sifat wajib. Kita ambil 50. Nak mudah-mudah tak? 50 tambah lagi 4 sifat wajib. Mana 4 sifat wajib? Idrak, takwin, kaunuhu mudrikan, kaunuhu mukawwinan. Dia hak mustahil bagi dia. 4 juga. Jadi 8. Jadi 58. Adapun jika kita berkata dengan ketiadaan awal. Berkata dengan ketiadaan awal bermakna kita bila 7. Tidak dibilangkan sifat maknawiyah. Dan sekalian yang tersebut. Sekalian yang tersebut. Sanilah hak lebih daripada 20. Maka adalah perhimpunannya 36 jua sahaja. Kalau tidak sebut, mana 30 ni 14 tak ada. Dengan digugurkan sifat maknawiyah yang 7. Dia lawannya 7, 7, 7, 14. Daripada bilangan tiada daripada ayat report. Bateri nak habis lah. Bateri orang ni nak habis ni. Sebab tu suara tu semakin perlahan-perlahan. Dan segala lawannya daripada bilangan. Tiada daripada i'tiqad. Maksudnya sebagaimana dululah keterangannya. Dan yang demikian itu ialah 14 akidah. 14. Wajib 14, mustahil 14. Jadi 28. Dan dengan digugurkan. Kemudian 29. Campur yang harus satu. Dengan digugurkan idrak dan takwin tak bila. Sifat ma'ani yang tambahan. Dan barang yang mengikut keduanya. Mana barang yang mengikut keduanya? Sifat maknawiyah. Kaunuhu mudrikan, kaunuhu mukawwinan. Dan demikian itu 8 akidah. Kalau kita pilih hak ni pula. Maka telah nyatalah bagimu bahawasanya 2 kalimah ini. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Mengandung akan sekalian aqaid. Bila kita sebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, itu maksudnya merangkumi semua akidah-akidah.
yang terdahulu, yang telah terdahulu. Bahkan sekalian hukum itu masuk di bawah Muhammad Rasulullah. Hukum haram zina, haram judi, wajib sembahyang, wajib puasa pun juga duduk di bawah kata Muhammad Rasulullah. Bagaimana? Tu. Kerana yang membawa kepada kita segala hukum hakam itu siapa dia? Rasulullah. Bermakna bila kita kata Muhammad Rasulullah, kita juga ikrar dengan syariat Islam. Tu. Karena yang memperkenalkan kepada kita syariat Islam itu ialah Rasul. Bermakna dia adalah daripada Rasul juga. Hingga berkata setengah ulama, nak ayat kata Muhammad Rasulullah tu, begitu makna dia tu begitu merangkumi banyak makna. Sehingga berkata setengah ulama, bermula Rasulullah itu lauk yang meliputi. Rasulullah itu seolah-olah ni dari sudut bandingan. Bateri nak habis tapi. Stasiun ni mana ni stasiun ni? Macam mana ni hari ni ni? Mana saat ni? Maka mana dah? Maka telah nyatalah bagimu bahawasanya dua kalimah ini mengandung akan sekalian aqaid yang telah terdahulu, yang telah kita belajar sebelum daripada ni. Bahkan sekalian hukum itu pun masuk di bawah Muhammad Rasulullah. Karena segala hukum hakam, yakni syariat ini pun dibawa oleh Rasulullah. Jadi bila kita membenarkan Nabi Muhammad, apa yang dia bawa datang itu wajib kita benarkan. Hingga berkata setengah ulama, bermula Muhammad Rasulullah itu lauk yang meliputi dan la ilaha illallah itu satu titik daripadanya. Sebab apa? Sebab Muhammad Rasulullah itu la ilaha illallah pun dia masuk dalam Muhammad Rasulullah. Karena siapa dia yang memperkenalkan kita kepada la ilaha illallah, mentauhidkan Allah Ta'ala Rasul. Artinya mentauhidkan Allah itu setengah daripada barang yang mendatang dengan dia dengan mentauhidkan Allah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan barangkali sebagaimana yang saya sebut dan barangkali kerana hikmah yang tersebut itu ila akhir wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bis-shawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi. Allahumma taqabbal innaka antas sami'un wa tub 'alaina ya maula innaka antas. Allahumma inna nas'aluka al-'ilma khaifin wa inna wa syukra sabin wa alhamdulillah. Doa pun tak berapa bot, bateri habis. Allahumma